Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim semalam mengumumkan pelarasan gaji penjawat awam sebanyak 15% kepada pegawai kumpulan pelaksana serta kumpulan pengurusan dan profesional, manakala untuk pegawai kumpulan pengurusan tertinggi 7%. Bagi pegawai kumpulan pelaksana, pegawai kumpulan pengurusan dan profesional, pelarasan gaji untuk fasa 1 adalah 8% dan fasa 2 7%. Secara umum 15%. Bagi kumpulan pengurusan tertinggi, pelarasan gaji fasa 1 4%, fasa 2 3%. Datuk Seri Anwar yang juga Menteri Kewangan berucap pada Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam ke-19 di Putrajaya. Tambah Datuk Seri Anwar, julat peningkatan pendapatan pejabat awam adalah antara 16.8% hingga 42.7% mengambil kira faedah berganda.